Ini adalah robot vacuum. Agak-agak kan, macam mana robot vacuum ni berfungsi? Sampai dia tahu mana nak vacuum, mana nak mop, dan dia tahu macam mana dia nak balik kat tempat charger dia tu. Macam ni. Jom kita study. Okey, ini robot vacuum yang saya akan gunakan pada hari ni daripada Realme TechLife Robot Vacuum. Okay, kita pusing dekat belakang kejap. Okey, ni bawah dia. Depan ni kita ada roda yang boleh berpusing. Dan kat sini kita ada dia punya penyapu. Ada dua, kiri dan kanan. Penyapu ni akan sentiasa menarik kotoran masuk ke belakang ni. So kat belakang ni kita ada second punya penyapu. Penyapu kedua. Di mana penyapu ni akan sentiasa menyedut dan mengaut semua kotoran, habuk-habuk, rambut-rambut semua masuk dalam kita punya kompartmen untuk simpan habuk-habuk tu kat belakang ni. Nampak tu ada lubang kan? Dia akan masuk kat situ. Sekejap saya buka dia punya tangki habuk ni. Ni tangki habuk dia. Nampak tak? Dia akan masuk melalui lubang tepi ni. Nampak sini. Nampak ada lubang situ kan? Ni. Lubang tu akan terus masuk ke dalam kita punya tangki habuk ni. Saya buka tangki habuk ni kejap. Okey. Ni ada ruang. Tak adalah besar sangat tapi boleh lah. Kat sini kita ada dia punya filter. Alright. Okey. Simple saja. Tutup balik. Okey. Konsep untuk vacuum ni sangat simple. Tak susah pun. Yang menariknya adalah macam mana benda ni, kita punya robot vacuum ni nak tahu dekat mana tempat yang dia perlu vacuum. Ataupun kalau ini jenis yang ada mop sekali. Sekejap saya buka yang mop punya. Tangki bawah ni kita boleh tukar je. Ini untuk habuk dan satu lagi ni untuk mop. Bila untuk mop kita akan ada tangki air. Bawah ni kita ada dia punya mop dia, kain. Dan dia ada tangki air depan ni. Dia ada pump kecil kat sini. Kalau kita tengok, kita ada pump dan kita ada terminal power kat sini kan. Positif dan negatif. Ini akan connect dengan kita punya vacuum robot ni. Nampak tu ada dua terminal kan. Bila dapat power, barulah kita punya pump tu boleh hidup. Dan bila kita mop, akan ada air yang keluar masa mop. Okey, kita try buka dulu. Saya akan ambil screwdriver. Saya akan unscrew semua skru sini. Tapi mula ni saya tunjuk dekat bateri dulu. Bateri kita ada kat sini. Kalau rosak bateri, kita boleh tukar. Tak ada masalah. Ini pakai lithium ionnya bateri. Sekejap, saya nak buka semua balik. Nak tengok dalam tu. Saya buka dia punya ni dulu. Tak keluar tepi. Cabut dia punya penyapu. Okey. Unscrew balik semua skru saya ni. Termasuklah skru depan sekali. Saya akan unscrew. Buka skru dia. Okey. Cun. Depan ni dia punya sensor untuk detect kalau ada benda halang kat depan. Bila ada benda halang, dia akan cuba cari jalan lain. Okey, saya cabut kejap. Kabel dia ni. Okey, ni depan dia. Okey, sekarang saya cabut sikit. Top atas ni, penutup ni semua saya akan cabut. Tak tepi. Okey, dah buka sini. Barulah kita boleh tahu macam mana dia berfungsi. Macam mana dia plan supaya benda ni, robot vacuum ni boleh bersihkan rumah kita. Dia boleh vacuum rumah kita, dia boleh mop rumah kita. First, kita akan tengok dia punya mainboard dia. Nampak dia ada mainboard kat sini kan. Dia punya otak dia kat sini. Kalau korang perasan, dekat mainboard ni ada macam ada salutan tu, warna kekuningan tu. Itu untuk pastikan kita punya board ni kalis air. Sebab kalau takut ada air, dia tak ada rosak lah. Board ni pula kerjanya untuk mengawal semua komponen dalam kita punya robot vacuum. Contoh sini saya ada speaker. Segala notification semua akan keluar kat sini. Okay, dan saya ada beberapa motor. Depan ni ada dua motor dulu depan ni. Untuk sebagai motor tu. Untuk jadi penyapu tu kan. Kita perlulah motor supaya dia sentiasa berpusing. Sekejap saya lekat dulu. Okey, satu sini. Bila dia pusing, dia akan tarik kotoran tu semua masuk dekat vacuum, bahagian vacuum tengah ni. Saya pasang satu lagi penyapu ni. Okay, nampak? Dia akan sapu menghala ke tengah. Roda yang bebas bergerak kat tengah ni hanyalah sebagai stand saja supaya dia tak condong ke depan. Dua roda tepi ni, ini yang akan menggerakkan kita punya robot. Nak gerak ke depan, belakang ataupun nak gerak ke kiri, ke kanan. Ni motor dia. Satu motor sini, satu lagi motor sini. Yang kiri ni. Dan kalau satu lagi motor atas ni, okay, motor ni untuk kita pusingkan kita punya vacuum tadi tu, cleaner kat sini. Dia akan sapu semua kotoran masuk dalam tangki. Itu kerja dia. Okay, kalau kita tengok yang depan ni pula, okay, nampak tak? Depan sekali ni ada macam dua sensor tau. Kiri dan kanan. Apa guna ni? Teori saya, sensor ni gunanya untuk benda ni nak dock pada dia punya charger dia. Sebab benda ni akan automatik. Kita punya robot vacuum ni akan automatik masuk dekat kita punya charger, docking station ni. Jadi docking station ni saya expect dia akan
hasilkan maybe infrared, cahaya infrared ni akan sentiasa menyala saja, akan tembak ke depan, dan kita punya robot vacuum ni akan cari infrared tu. Dia gunakan infrared punya lampu kat sini sebagai rujukan dia untuk dia masuk balik dekat docking station ni. Lepas tu sini ada dua terminal kan, positif negatif tu, sama dengan bawah ni. Bawah ni pun ada terminal positif negatif, besi dua ni. Dua besi ni akan bersentuh, pak, dia charge. Itu saya punya teori lah. Okay, sekarang ni dah settle. Tak susah kan, dia simple je. Sekarang dia punya ni pula, dia punya kepala atas ni. Dekat atas ni ada dua komponen utama. First, untuk kita punya pump tangki air tu, dia akan connect terminal 2 tu kat sini. Barulah mop kita ni boleh keluar air. Dan satu lagi adalah kita punya sistem lidar. Nampak ni? Ini ada motor sini kan. Motor ni kerjanya untuk memusingkan kita punya lidar kat sini. Nampak tu? Ada lidar situ kan? Ada kamera, baca kamera tu kan? Itu akan sentiasa berpusing bila kita on kan ataupun kita hidupkan kita punya robot vacuum. Kejap lagi saya tunjuk macam mana dia sentiasa berpusing dengan laju. LiDAR ni adalah singkatan untuk Light Detection and Ranging. Maksudnya dia nak detect sesuatu dan dia boleh agak berapa jaraknya benda ni dengan benda yang menghalang tu. LiDAR ni fungsinya untuk kita petakan kita punya rumah. Kalau kan kita pakai robot vacuum dekat rumah, benda ni akan buat peta untuk rumah kita. Teknologi ni lebih kurang macam dekat iPhone ataupun dekat ni iPad Pro yang baru ni kan, ada ni ada kamera lebih ni kan. Ada kamera, lepas tu ada LiDAR situ kan. LiDAR ni dia akan pancarkan cahaya, tak tahu, maybe infrared juga. Dia akan pancarkan cahaya dan cahaya tu dia akan detect balik pantulan tu kat mana. Dan daripada jarak pantulan cahaya tu, dia akan anggarkan dia punya jarak tu berapa. Sebab tu iPhone ataupun iPad Pro yang ada LiDAR ni dia ada keistimewaan sikit. Sebab kita boleh kira ataupun kita boleh ukur jarak dengan agak tepat. Kamera punya autofocus makin improve. Sebabnya LiDAR, dia boleh tahu kat mana orang tu ada, berapa jarak dia, 1 meter, 1.3 meter, 1.1 meter. Sebab LiDAR. Okay, samalah benda ni. LiDAR ni dia akan dia akan ukur jarak apa benda yang menjadi halangan kat depan dia tu. Jadi dia gabungkan data-data tu semua, akan terhasillah map. LiDAR ni akan sentiasa berpusing laju sebab dia nak sentiasa tengok kat sekitar ni ada apa. Dia dah ada dekat mana sekarang, sebab bila dia dah buat map, dia senang dia nak tahu kat mana benda ni ada. Sebab map tu dah ada, data tu dah ada, dan dia akan sentiasa detect mengikut apa bentuk muka bumi tu, dia ada kat mana sekarang. Kita kat bilik tengah ke, kita kat dapur ke apa, dia tahu. Dia bukanlah kamera yang kita nampak. Dia ada model yang jenis ada kamera, tapi yang Realme bagi saya ni tak ada kamera punya. Kalau tanya saya prefer yang tak ada kamera. Kita lebih secure lah, tak ada nak upload kita punya video feed ni dekat internet. Itu maybe kalau orang godam rumah kita, orang boleh tahu. Kalau LiDAR ni kurang sikit, dia tak ada risiko sangat. Saya pasang balik dan kita akan tengok dia punya mobile apps. Okay, saya nak try demo pakai Realme Link ni. Okay, buka robot vacuum, saya dah namakan dia. Okay, sekarang 28%. Korang boleh tekan je start. Ni tak ada mapping lagi Kita tekan start, dia akan cuba, nampak tu. Dia akan mapping kita punya tempat dan sambil tu dia vacuum. Tengok macam mana dia slowly petakan kita punya rumah. Ni bilik saya ni, nampak tu. Dia jalan, dia nampak dinding, dia buat peta. LiDAR ni satu sensor dan ada satu lagi sensor kat depan ni, yang dia akan detect kalau ada benda yang halang depan tu, dia akan cuba cari laluan lain. Nampak tu? Dia langgar kaki bangku saya ni, kemudian dia akan cuba mengelilingi halangan tu supaya dia boleh terus menyapu ataupun terus vacuum kita punya lantai. Ini agak simple dia punya programming. Bila robot vacuum tu nak balik, dia hanya perlu cari je mana sumber cahaya untuk dia punya sensor ni terima, dan dia akan pastikan straight. Bila terminal untuk charging tu dah bersentuhan dengan kita punya robot vacuum, dia akan bagi signal untuk stop pergerakan. Settle. Okay, itu sajalah. Kalau korang nak tengok Usha robot vacuum tadi tu, saya akan letak link. Itu datangnya daripada Realme, dia orang bagi saya. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.